Okay, kita mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله. Kita terus eh baca. Okay. Surah An-Nisa ayat 87. Suzy start. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. سوزي cuba ambil balik wamai tu, ada dua tempat dengung lebih kan, wamai satu, falan ta satu. Okay. Wa may ya'anillahu falan tajid lahu nasira. Okay. Am lahum nasibum minal mulki fa idzal la yu'tunan nasa naqira. Yeah. Yeah. Suduna nasa ala ma ata panjang okay tahsudu ya suduna nasa ala ma atahumullahu min fadlil okay. Di mana saja? Alama boleh? Alama, alama. Eh? Oh, okay. Alama ya saja. Yeah. Okay. Alama atakumullahu min fadlih. Yeah. فَقَدْ آتَيْنَا آلَ إِبْرَاهِيمَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَآتَيْنَاهُمْ مُلْكًا. Okey, tak apa, ambil balik. وَآتَيْنَاهُمْ, dengung lagi sikit. وَآتَيْنَاهُمْ مُلْكًا azimah. Ah, pendek. Mulkan azimah. Wa atainahum mulkan azimah. Eh. Faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu. Ya. وَكَفَى بِجَهَنَّمَ سَعِيرًا. Yeah. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا سَوْفَ نُصْلِهِمْ نَارًا. سَوْفَ نُصْلِهِمْ نَارًا. Oh, okay. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا سَوْفَ يُصْلِيهِمْ سَوْفَ نُسْ نُنْ Oh, نُسْ, sorry. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا سَوْفَ يُصْلِيهِمْ نُسْ نُنْ نُنْ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا سَوْفَ نُصْلِيهِمْ نَارًا كُلَّمَا نَصِجَّتْ Gini Suzy, ayat itu panjang.
Berhenti dekat saufa nuslihim naro. Lepas tu tak payah ulang, terus oh, naro. Kullama nadijat. Okey, boleh start sini. Okey. Dah benar saja. Ambil balik, berhenti dekat naro, boleh? Naro boleh. Bagi dia kemas. Innallazina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naro. Ya. Naro. Tak payah ulang. Kullama nadijat. Ya, terus je. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyazu. Eh, sorry. Ghayraha, jangan ghayraha eh. Ghayraha. Okay. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Ya. Innallaha kana azizan hakima. Ya. Wallazina amanu wa amilus solihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar. Disebabkan kita nak panjang tu kan, tertinggal satu, dengung. Okay. Ambil balik, sanudkhiluhum. Dengung. Sanud, okay. Sanud khiluhum jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Ya. Lepas tu sudah? Ambil balik khalidi saja. Boleh? Khalidina fiha abada. Dia jadi macam ha. Dia ha. Macam h sahaja. Khalidina fiha. Oh, ha. Okay. Ha. Yeah. Khalidina fiha abada. Yeah. Okay. Lahum fiha azwajum mutahharah. Ya. Wa nudkhiluhum zillan. Wa nudkhiluhum zillan zalila. Okey. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanah. Pastikan a tu panjang ke pendek? A hamzah pendek. Atau alif pendek? Ama. Oh, ama aja. Okey. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum. Boleh stop? Boleh, ambil balik wa idza. Wa idza. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Bil adl. Adl. Okay. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Ya, cantik. Inna allaha ni'imma ya'izukum bih. Ya. Inna allaha kana sami'an basira. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah. Okay. Ya, ulang balik ke? Kalau boleh situ, terus ambil balik ati'u Allah. Okey.
Ati'ullaha wa ati'un rasula wa ulil amri. Wa ati'un rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanazam. Za'atum. Fa in tanazam ezza fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minun. Wa rasul. Boleh. Wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dhalika khairu rui. Kalau rui dia masuk ya. Rui. Dhalika khairu wa ahsanu ta. Wila. Terima kasih Ustazah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Terima kasih Suzy. Okay, page 88. Iji eh. Tak apa. Faham dah tu. Auzubillahimmanasyaitonirrajim. Alam tara ila allazina yazumuna annahum amanu bima amanu bima unzila ilaik. Panjang sikit sebab dia jadi madlin. Amanu bima unzila ilaik. Yeah. Wa ma unzila min qablika yuriduna ayyatahakamu ila tawud. Yeah. Ila tawuti wa qad umiru ayyatahakamu. Dengar tak Ustazah? Dia dah tenggelam suara si kecil tu. Tenggelam tengoknya. Waqad. Boleh. Waqad qalqalah sikit. Waqad umiru ayyakfuru bih. Ya. Yeah. Wa yuridu syaitanu ayyu zillahum dolalam ba'idah. Okay. Wa izaki tu jelaskan lagi, jangan ki jadi kaf. Wa izaki lalahum ta'alu ila ta'alu. Wa izaki lalahum ta'alu ila ma anzalallah. Ya. Ma anzalallahu wa ilal rasul. Ma anzalallahu wa ilal rasuli ra'aital munafikin. Ambil ra'aital. Ra'aital munafikina yu. Ra'aital munafikina yasuduna anka sududa. Fakaifa iza asabatkum musibah. Yeah.
Lepas tu ulang balik ustazah. Tak payah. Ya, musibatun, ambil musibatun. Musibatum bima qaddamat aidihim summa ja'u kaya. U panjang. Summa ja'u kaya. Summa ja'u kaya lifuna billah. In aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Ulaika allazina ya'lamullahu ma fil. Ulang balik ustazah. Ya, tak apa. Tak kat mana dah ustazah. Okey. Ya ikal ladzi. Ula ikal ladzi ni. Betul. Ulaikal lazina ya'lamullahu ma fi kulubihim. Ma fi kulubihim fa'akrid anhum wa izhum wa kullahum. Yeah. Wa kullahum fi anfusihim kaulam baligha. Tebal sikit jangan kau. Qawlam baligha. Qaw. Wa kullahum fi anfusihim qawlam baligha. Okay. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah. Okay. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'u. Panjang tu. Ja'uk. Iz zalamu anfusahum ja'u. Uk. Ja'u. Ya. Tu ulang balik sudah. Ambil balik dekat. Tak payah. Fastaghfirullah je terus nah. Fastaghfirullah wastaghfirullah. Fastaghfirullahumur rasulullah. La wajadullaha tawwabar rahima. La wajadullaha tawwabar rahima. Bar. Tawwabar rahima. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimu. Walaupun di situlah lebihkan sikit boleh. Fima syajara bainahum. Cantik kat situ. Ambil balik dekat ni je. Hatta okay. Hatta yuhakimu ka fima syajara bainahum. Okay. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sudah ustazah? Okey, alhamdulillah. Sadaqallahu alazim. Kasih ji. Pergi gangguan. Gigih tu. Satu tu.
Tengok tu lah, nampak belakang. Okay, terima kasih. Okay, Kak Alia, silakan. Eh, sama lah Kak Alia dengan kita. Nak pergi open house ke? Ada kerja. Lepas ni. Okay. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Walau anna katabna alaihim anni qatulu anfusakum. Boleh teruskan? Awih ruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilum minkum. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratam wa lahadainahum siratam mustaqima wa may yuti'i illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu 'alaihim. Sambung boleh. Nabiyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wahasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallah wa kafa billahi 'alima. Ya ayyuhalladzina amanu khudhu hidrakum fanfiru subatin awin firu jami'a. Betul ke Ustazah tu? Betul. Wa inna minkum lamman la yubatil. Macam mana? Bawqian. Okay. Cuba ulang. Wa inna minkum laman la yubatti an. Nak berhenti situ ke? Ha, kalau berhenti situ macam mana? Yubatti an. Dengung tu. Yubatti an. Ha, gantung dia. Wa inna minkum laman la yubatti an. Ya. Yeah. Macam double N ni. Ah betul, sebab dia sabdu. Wa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu 'alayya id lam akum ma'akum. Ya. Pendek betul nafas saya ni. Tak apa. Jadi iz lam. Okey, sekejap ya, saya tadi sekejap. Iz lam akum ma'ahum shahida wala in asabakum fadlum minallahi la yaqulannaka allam takum bainakum wa bainakum. Kat situ banyak dengung. La yaqulannaka allam takum bainakum. Okay, saya pendek nafas ni. Jadi saya mula ni berhenti kat mana? Daripada layakulan tu berhenti bainakum. Jadi kalau saya mula dari awal tadi tu, saya boleh berhenti dekat Allah. Boleh? Boleh. Baik. Habis tu teruskan dengan layaku. Betul.
Okey. Saya cuba method ni. Yeah. Okey. Boleh. Wala in asabakum fadlum minallah la yakulannaka allam takum bainakum wa bainahu wa mawadda. Ya. Yeah. Patah balik. Wa bainahu. وَبَيْنَهُ مَوَدَّةٌ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ مَعَهُمْ فَأَفُوزَ فَوْزًا عَظِيمًا. Yeah. Bila dia tak confident, memang panik, habis tu habis. Okay tu insyaAllah. Haa, baik Ustazah. And kawan-kawan. فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ وَمَنْ يَقَاتِلْ وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقَتَلْ أَوْ يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Okay. صدق الله العظيم. Terima kasih Kak Alia. Okay, sambung Fiza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ. Ya. وَالْمُسْتَضْعَفِينَ. Jangan apa? Jangan lantun. وَالْمُسْتَضْعَفِينَ. وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ نَصِيرًا الَّذِينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالَّذِينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ الطَّاغُوتِ فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Lagi sekali Fiza. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Okay. ألم تر إلى الذين أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ قِيلَ لَهُمْ كُفُّوا أَيْدِيَكُمْ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ إِذَا فَرِيقٌ مِنْهُمْ يَخْشَوْنَ النَّاسَ كَخَشْيَةِ اللَّهِ أَوْ أَشَدَّ خَشْيَةً Boleh. وَقَالُوا رَبَّنَا لِمَا كَتَبْتَ عَلَيْنَا الْقِتَالَ لَوْلَا أَخَّرْتَنَا لَوْلَا أَخَّرْتَنَا إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ قُلْ مَتَاعُ الدُّنْيَا قَلِيلٌ وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ لِّمَنِ اتَّقَى وَلَا تُظْلَمُونَ فَتِيلًا
Aynama takunu yudrikumul mautu wala kuntum. Walau. Sorry. Aynama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah. Iya. Yeah. Wa in tusibhum hasanatun yaqulu. Dengung tak sampai dua rakaat tu. Hasanatun. Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Ya. Wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indika qul kullum min indillah. Okay. Fama liha'ulai al-qawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Ma asabaka min hasanatin famin Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Betul salah? Betul. Terbersin. Okay. Wa arsalnaka linnasi rasulan wa kafabillahi shahida. Sadaqallahu al-azim. Kasih Wiza. Ili tak masuk ya ini? Belum kot. Tadi borak mandi okey je. Eh. Okay. Amin eh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha. Wa yaquluna ta'atun fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun fa'rid anhum wa tawakkal 'ala Allah. Wakafa billahi wakila. Afala yatadabbarunal Qur'an. Walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ihtilafan kathira. Okay, Saza. Okay, terus. Wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khawfi adha'u bih. Ya. Walau radduhu ilar rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastambitunahu minhum. Ya. Walau la Allahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumus syaitana illa qalila. Faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak. Waharridul mu'minin. Waharridil mu'minin. Bagaimana je? Waharridil mu'minin. Yeah. Asallahu an yakuffa ba'sallazina kafaru. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Man yashfa' syafa'atan hasanatan yakullahu nasibun minha. وَمَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً يَكُنْ لَهُ كِفْلٌ مِنْهَا وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقِيتًا.
Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Innallaha kana ala kulli syai'in hasiba. Okay. Barakallahu alazim. Asimin. Itu saja. Sama. Oh, Ili masuk lambat eh. Okay. Okey, sambung Kak Eli. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahu la ilaha illahu. La yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fih. Wa man asdaqu minallahi haditsa. Sekali asdu jangan asok, jangan lantun. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا فَمَا لَكُمْ فِي الْمُنَافِقِينَ فِئَتَيْنِ وَاللَّهُ أَرْكَسَهُمْ بِمَا كَسَبُوا وَاللَّهُ أَرْكَسَهُمْ رَتْبًا فَمَا لَكُمْ فِي الْمُنَافِقِينَ فِئَتَيْنِ وَاللَّهُ أَرْكَسَهُمْ بِمَا كَسَبُوا أَتُرِيدُونَ أَن تَهْدُوا مَنْ أَضَلَّ اللَّهُ وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا Jangan tak. Tak. Waddu law takfuruna. Ada bunyi lagi. Ada bunyi kolkolah. Tak. Tak. Dia tak boleh walaupun perlahan. Dia tak ada bunyi kolkolah. Tak. Angin je. Tak. Haa tu. Waddu law takfuruna kama kafaru wa takununa sawa. Fa kak. Fa takun. Saya sebut wa ya? Haa. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Oh ada tanwin fathah. Hamzah tu dia punya tanwin tu bukan berhenti. Kalau tanwin kasrah dengan dhammah ia mati. Kalau tanwin fathah kan dia hidup. Sebab dia punya, sebab dalam Quran saya ni nampak dia tanwin sengit ke tak sebaris eh. Maknanya itu ke tanda dia, dia ada bunyi alif. Yang sengit ataupun tak sengit tu kalau dia bersambung dengan huruf sebelah. Kalau tak sengit dia jumpa huruf izhar, kalau sengit dia jumpa huruf ikhfa atau idgham. Tapi oh, bila dia waqaf, tanwin fathah ni kena bunyi. Sawa, sebab apa? Sebab sebelumnya alif. Oh, ha. Macam kalau dia berhenti je Ustazah, depan sebelum dia bukan alif. Apa dia? Kalau kita berhenti sawak tu maknanya ada alif, tapi kalau dia tidak bertanda macam ni tanwin fathah maknanya akan satu, dia baris satu saja, dia bukan tanwin, bukan tanwin. Okey, dia mati. Saya ulang. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Ya. Fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah. Fa'in tawallaw fakhuduhum waqtuluhum haythu wajattumuhum. Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. إِلَّا الَّذِينَ يَصِلُونَ إِلَى قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ أَوْ جَاءُوكُمْ حَصِرَتْ صُدُورُهُمْ. Ya kata hasirat, jangan hasirat. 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 Ah, itu saja. Hamas. Saya ambil dari aw. Boleh. Au ja'ukum hasirat suduruhum ay yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum. Ya. Walau sya'allahu lasallatahum alaikum falaqatalukum.
Fa ini'tazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilaykumus salama fama ja'alallahu lakum 'alayhim sabila. Satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qawmahum kullama ruddu ilal fitnah. Ilal fitnah. Ambil balik wayak pun Zah. Boleh. Wayak manu qawmahum kullama ruddu ilal fitnati urkisu fiha. Ya. Yeah. Fa'illam ya'tazilukum wa yulqu ilaykumus salama wa yakuffu aydiyahum fakhuduhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum. Fakhuduhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum. Fatu jangan lantun. Fakhuduhum waqtuluhum. Waqo, tebalkan. Waqtulu, waqtulu. Waqtulu. Ya. Waqtulu. Fakhuduhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum. Ya. Ulaikum ja'alna lakum 'alaihim sultanan mubina. Lagi sekali yang ujung. Kan habis dah. Sulta, jangan sulta, jangan dihidupkan lam tu. Wa ulaikum ja'alna lakum 'alaihim sultanan mubina. Okey. Cantik. Subhanakallahul azim. Lama tak? Okay. Assalamualaikum. Okay, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana li mu'minin ayyaqtula mu'min. Balkan. Ay dengungkan. Ayyaqtula mu'min. Dia jangan yaq. Yaq. Sebab dia ada isti'la' tu. Wa ma kana li mu'min minin ayyak tula mu'minan illa khato'a. Illa khato'a. Wa ma kana li mu'minin ayyak tula mu'minan. Kejap, dia kena pelan-pelan. Ay dengung tak cukup tu. Lepas tu bila kita cepat, ay tu nak masuk dekat yaqo tu yang jadi yo. Ya tu tetap nipis. Ayyaqtula mu'minan illa khata'a. Wa ma kana li mu'minin ayyaqtula mu'minan illa khata'a. Wa man qatala mu'minan minan khato khato. Okey, khato. Iru raqabatin mu'minah. Ya. Yeah. Wadiyatun musallamatun il wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa ayyasaddaku. Ya. Fa in kana min qaumin atum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'minah. Ya. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mitsaq. Mitsaq. Wa'in kana min qawmin bainakum wa bainahum mithaq. Ya. Fadiyatum musallamatun ila ahlihi wa tahbiru raqabatin mu'minah. Faman lam yajid fasiyamu sahroi shahroi
syahrain. Macam mana Suzah? Faman lam yajid fa siyam syahrain. Shin. Jap. Okey. Faman lam yajid fa siyam. Dia jangan fa siyam. Fa siyam syahrain. Ya si. Faman lam yajid fa siyam syah. Musyah. Faman lam yajid fa siyam syahraini mutatabi'aini taubatan minallah. Ya. Wa kana Allahu 'aliman hakima. Okay. Wa man yaqtul yaqtul wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wala'anahu wa'addalah. Tertinggal satu. Wala'anahu wa'addalah. Wala'anahu wa'addalah azaban azimah. Jangan sama-sama nipis. Satu tebal, satu nipiskan. Azaban azimah. Wa'ad dalahu azaban azima. Ya ayyuhallazina amanu idza darabtum. Panjang lagi tu, amanu tak boleh dua. Ya ayyuhallazina amanu idza darabtum fi sabilillah fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykumussalam lasta mu'minan tabtaghuna uradol aradol tabtaghu tabtaghuna aradol hayatid dunya fa indallaha maghanim katsirah tabtaghuna aradol hayatid dunya fa indallahi maghanim katsirah. Ya. Kazalika kuntum min qablu famannallahu alaikum fatabayyanu. Innallaha kana bima ta'maluna khabira. Sadaqallahul azim. Terima kasih Eliza. Pertama, okay, Anissa silakan 94. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okay. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yastawi al-qa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darar wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddalallahu al mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al qa'idina darajah. Ya. Wa kullan wa'adallahu al husna
وَفَضَّلَ الْمُجَاهِدِينَ عَلَى الْقَاعِدِينَ أَجْرًا عَظِيمًا. أَجْرًا تبركن أَجْرًا عَظِيمًا. أَجْرًا عَظِيمًا. دَرَجَاتٍ مِّنْهُ وَمَغْفِرَةً وَرَحْمَةً وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا. إِنَّ الَّذِينَ تَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ ظَالِمِي أَنفُسِهِمْ قَالُوا فِيمَ كُنتُمْ قَالُوا كُنَّا مُسْتَضْعَفِينَ مِنَ قَالُوا كُنَّا مُسْتَضْعَفِينَ عفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إن إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان. النساء panjang. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة. Yeah. ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله غفورا وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًّا غَفُورًا. وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً. مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً. فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً. Yeah. وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ مهاجرا إلى الله ورسوله. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. غَفُورًا رَحِيمًا. Tak lama kat situ. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Yeah. وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ. جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ. جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ. Yeah. إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَ إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. صدق الله العظيم.
Okey, assalamualaikum Ili. Assalamualaikum. Sorry Ustazah lambat masa. Tak apa. Cepat lah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى لَمْ يُصَلُّوا فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً وَلَا جُنَاهَ عَلَيْكُمْ إِنْ كَانَ بِكُمْ أَذًى مِّن مَّطَرٍ Ulang ke susah? Kalau ulang baik, jauh tu in ka nabikum sampai tak? إِنَّ كَانَ بِكُمْ أَزَمٌّ مَطَرٌ أَوْ كُنْتُمْ مَرْضَى أَوْ كُنْتُمْ مَرْضَى أَن تَصَرَّفُوا كُنْتُمْ مَرْضَى أَن تَضَعُوا أَسْلِحَتَكُمْ sampai tak apa أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين على المؤمنين من كتابا موقوتا ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما إنا أنزلنا إليك الكتاب إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما الحمد لله
Sadaqallahul azim. Kasih Li. Habis eh, kita muka surat 95. Ustazah, saya ada soalan. Betul? Macam dekat page apa ni? Sekejap, mana tadi? 90. Page 64. Pasal tadi saya baca 91 dekat yang last bawah sekali. Mm-hmm. Kalau dia tempat berhenti dia ada tanda yang ombak-ombak tu, nak berhenti berapa harakat? Ombak-ombak yang mana satu contoh ayat? Bawah sekali kafaru muka surat 94. Ah. Bawah itu. Dia kalau tanda panjang tu kita kena kenal pasti dulu hukum apa? Mad mutasil ke mad munfasil? Yang kedua baru kita boleh tengok dia punya cara bacaan sama ada kita nak waqaf ataupun tidak. Okey, yang pertama kafaru ni mad wajib munfasil kalau ikutkan. Mad jaiz munfasil sebab dia bertemu hamzah dalam kalimah yang berbeza. Mad pada kafaru, hamzah pada in. Tapi disebabkan kita nak baca berhenti, maka kita jumpa tak dengan inna, tak jumpa kan? So dia takkan jadi mad jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil ni syarat dia mesti jumpa dengan hamzah. Kalau tak jumpa dia akan jadi mad asli semula. Maknanya dua harakat sahaja. Katalah kita baca tiba-tiba min berhenti kat situ. Yaftinakumul ladzina kafaru. Dua harakat je berhenti. Lepas tu kalau kata min nak ulang dan nak sambung, maka dia jadi 4 atau 5. Yaftinakumul ladzina kafaru innal kafirina kanu. Kenapa baca panjang? Sebab dia berjumpa dengan hamzah. Itu syarat mad jaiz munfasil. Nah, cumanya nak cerita mad jaiz munfasil ni ikut imam. Kalau Syatibi, Tariq Syatibiyah yang kita baca ni, yang kita amal ni, memang kena baca 4 atau 5. Tapi kalau kita belajar imam Tariq Ibnu Jazari, dia akan baca 2 harakat sahaja walaupun dia sambung. Tengok pada imam. Lagi satu contoh yang muka surat 91. Mm-hmm. Bawah sekali juga, sama juga. Apa? Aurud duha. Dia ada juga tanda mat yang ombak-ombak tu. Ombak rindu. Okey, samalah tu. So tu berhenti, dua harakat jugalah kalau berhenti. Berhenti sebab dia tak jumpa pun hamzah. Tapi kat sini dah ada tanda qaf lamia tu kan, digalakkan berhenti kan. Qaf lamia maksudnya apa? Waqaf aula. Lebih baik berhenti. Jadi tak ada isu lah untuk mad munfasil. Dia akan jadi dua harakat sahaja. Dua harakat. Okey. Terima kasih Sazah. Okey, sama. Ada lagi? Tak ada. Min tak ada. Yang lain ada soalan? Ngeri kalau Min tanya soalan. Cik. Sazah ni. Alah. Baguslah tu banyak tanya kan. Saya nak faham, nak jelas. Okey, habis berhenti pada 90. Apa tadi ya? Apa? 95? Okey, 95 berhenti eh. Kita masuk bacaan khusus hari ini, iaitu Rasam Osmani. Ini penting ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, yang Kak Eli tanya tadi tu kan? Apa tak saya share ni? Sebenarnya. Kak Eli dah ada dah buku? Ada buku kak, warna coklat ni ada. Okey, nanti Kak Eli rujuk. Tak apalah, buka sekejap muka surat ni. Muka surat 114. Dia ada macam mana cara nak mewaqafkan bacaan pada akhir ayat. Dia ada 15 perkara tu. Dalam 15 perkara tu, cuba kita tengok eh. Tanwin. Ni boleh tengok kat sini. Hash, kalau kita cari pun tak jumpa. Okey. Okey, kat ni, kat sini eh, nampak. Cara waqaf yang ni, akhir suku kata disukunkan dalam bacaan apabila berharakat sama ada atas, depan, bawah, baris dua di hadapan dan baris dua di bawah. Nampak tak? Semua dia akan jadi mati. 5-5 baris ni tadi, 5-5 tanda dekat huruf tu, kat kalimah tu semua jadi mati. Kecuali apa yang tak ada kat sini? Baris 2 di atas kan? Nampak tak? Jadi baris 2 di atasnya di sini. Selain daripada itulah, yang ni pun dia juga. Dia kata, akhir suku kata berharakat fathatain dan sesudahnya ada huruf alif dibaca fathah. Ini maknanya kalau ada alif, tibaqan, dia jadi tibaqa. Ini yang ada alif.
Ini yang di muka surat 108. Cuba kita tengok pula muka surat 114 tadi. Ada baki dia. Ada tak 114? Betul tak? Ada. Okey, ini eh. Akhir suku kata terdiri daripada, bukanlah ustazah. Ni ha. Okey, nombor 15 akhir sekali. Akhir suku kata terdiri daripada huruf hamzah berharakat fathatain. Maksudnya huruf hamzah tu berbaris dua di atas. Tetap dibaca fathah. Nampak? Ha, ni yang Kak Eli tanya tadi tu. Ha, itulah. Sebab itu bila saya baca surah Waqi'ah, saya dengar daripada Quran tu, bila dia yang ada recite Quran, saya dengar imam baca ada insya'ah. Saya dulu baca insya'ah. Kenapa tak ada alif tapi dia kena tanda baris atas kan? Itu saya tanya Hassan tadi. Okay. Saya ingatkan bila ada hamzah je hujung tu kita wakaf, dia je, macam berhenti pada hamzah. Saya tak perasan yang tanwin tu kena tanwin, baca. Hamzah di hujung kalau dia wakaf memang dia bunyi mati hamzah tu. Kecuali pada hamzah yang berbaris tanwin fathah sahaja. Tapi hanya baris atas yang sahaja. Maknanya kalau kasrah ke apa, dia memang mati pada hamzah. Yang muka surat 108 tadi tu semua baris. Matikan. Lima tu. Kecuali baris dua di atas. Okay, banyak baru saya nampak dia punya beza. Kemudian saya dengar, saya nak baca kenapa baca insya'ah, apa tu, sebab ada setengah Quran tak ada alif tu kan, dia cuma ada hamzah tanwin je. Saya dengar pula Imam Syari ke, saya dengar balik dia baca, dia ada baca alif tu. Saya nak tanya Zaza, kenapa ada bacaan yang ada baris dan tak ada baris? Dia baca dengan A. Sebab kat sini dia ada khilaf daripada ulama' qura. Sebab kebiasaannya pada kebanyakan pada kalimah yang ada hamzah berbaris fathah ni, dia ada huruf alif sebelumnya. Kalau hamzah tu berbaris dua di atas, dia tidak ada alif selepasnya sebab sebelumnya dah ada alif. Kalau hamzah tu berbaris tanwin fathah, selepasnya ada alif, maka sebelumnya tidak ada alif. Dia beriringan. Kadang-kadang sebelum hamzah ada alif, kadang-kadang selepas hamzah ada alif. Maka dia jadi A. Macam ni kan? Inna ansya'nahunna insya'a. Yes, tidak ada alif selepas hamzah, tapi sebelum hamzah ada alif. Kan? Ya. Ni dah bab nahu lah, tak apa, nanti saya baca. Macam cerita pula kan. Okay. Kena masuk ke dalam bahasa Arab balik. Okay, habis eh. Kita masuk ni. Ulang kaji sikit tadi tu. Okay, kita hari ni masuk pada Resam Uthmani. Maknanya kita kena pegang lah tajuk ni. Kena mahir betul. Sebab kita memang baca Quran guna Quran Resam Uthmani eh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok dia punya mukadimah dulu. Bacaan khusus, maknanya dalam bacaan kiraat kita, imam kita iaitu Imam Asim. Kita kena tahu imam mana kita ikut. Contoh kalau kita belajar fiqh, kita tahu kita ikut Imam Syafi'i, kan? Kita kena tahu. Jadi kalau kita baca Quran ni mengikut pada kiraat Asim. Imam Asim, riwayatnya ataupun perawinya mengikut pada siapa? Imam Hafs. Hafs an Asim. Lepas tu Tariq, dia Tariq ni jalan ataupun cara bacaan, dia ada dua imam kat situ, sama ada Asy-Syatibi ataupun Ibnu Al-Jazari. Kalau tengok pada buku coklat tu, nak tengok susu galuk imam-imam tu semua ada. Nanti boleh baca baliklah. Mungkin Kak Eli muka surat 10-11 kat depan tu. Ni riwayat hidup Imam Asim, Imam Hafs, Imam Syatibi, Imam Ibnu Al-Jazari, semua ada dekat situ. Susu galuh dia. Okay. Lepas tu nanti dia ada, dia punya sanad qiraat 7 tu kan, yang bersandarkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu muka surat 14. Boleh tengoklah yang tu eh. Okay. Kemudian Suzy masuk balik. Okay. Tengok kat bawah ni. Harus diingatkan muka surat 132 eh. Main sebut aja, tak cakap muka surat. Kan tak jumpa pula. Harus diingatkan bahawa bacaan khusus ini berbeza di antara kiraat-kiraat dan tarik-tarik yang berlainan. Dia punya bacaan tak sama. Mungkin ada yang mat dua harakat yang dia baca dengan lima harakat atau enam harakat. Itu kiraat-kiraat imamnya berbeza-beza. Tarik tu jalan ataupun cara dia berbeza-beza. Okey, jadi dikata kat sini bahawa dia adalah dilarang mencampur hukum bacaan yang berbeza ini di dalam satu bacaan. Kita baca kan, contohlah macam kita bertalaki setiap minggu ni, tak boleh kita baca kejap masuk Tariq Jazari. Kan kejap kita baca Tariq Asy-Syatibi. Dua-dua tu boleh, semua boleh. Tariq tu boleh nak ikut, tapi kena belajarlah, belajar satu-satu maksud dia. Tak boleh dia campur-campur. Kecuali dalam kelas, memang kita belajar kelas qiraat. Guru kita kata kelas qiraat ni dia ada dua pula. Dia ada ifrad dengan jamak. Ifrad ni satu-satu imam belajar.
Jamak ni, jamak semua sekali. Ha, kalau kata ada 10, 10 lah kita baca ayat yang sama tapi berlainan cara bacaannya. Itu tak apa, itu untuk kita belajar. Tapi untuk kita bertalaki macam ni, kena satu-satu imam. Jadi, dilarang untuk kita mencampurkan bacaan tadi. Justru itu orang awam, kitalah seperti kita, disaran untuk menguasai Tariq Asy-Syatibiyah kerana itu adalah cara penandaan Al-Quran Nizam Uthmani yang terdapat di Malaysia. Boleh tak nak belajar tariq lain? Boleh. Tapi kena kuasai tariq Asy-Syatibiyah supaya tidak ada timbul kekeliruan pada kita sendiri yang nak baca ni kan. Kalau kita orang tanya kita untuk kita nak jawab macam mana? Ha. Okey. Jadi inilah dia salah satunya ni yang disenaraikan bacaan khusus daripada tariq Asy-Syatibiyah. Ha, ada juga yang kita dah pernah dengar. Ada yang kita baru pertama kali tengok kan. Ha, jadi ini antara senarai-senarai yang terdapat pada Tariq Asy-Syatibiyah. Okey, saktah, ismam, rawum, imalah, bacaan khas, idgham. Kemudian naqal, tashil, haq, domir, harus ibdal atau tashil, ibdal sad dengan sin. Ini antaranya. Okey, kita masuk satu-satu dulu. Mana yang sempat? Kita masuk tajuk yang pertama, saktah. Bacaan pertama. Dia kata apa? Saktah tu bermaksud diam ataupun berhenti seketika dengan kadar berapa harakat? 2 harakat. Tanpa memutuskan nafas. Berhenti suara sahaja tapi nafas jangan tarik. Ha, itu maksud dia. Kemudian meneruskan bacaan dengan nafas yang sama. Jangan tarik nafas barulah. Itu maksud saktah. Okey. Dikata kat situ, wajib saktah pada 4 tempat sekiranya memilih untuk wasal. Dulu kan, saya zaman-zaman sekolah, memang saya akan pegang dan saya ingatlah kepala saktah tu 4. Wajib semua. Jadi saya pun hentamlah wajib 4-4. Nah, tapi dia tak tulis pun hujung ni kita tak baca. Bukan tak tulis. Dia tulis kita tak tahu. Wajib saktah pada 4 tempat kalau kita nak pilih wasal. Tapi kalau kita memilih untuk berhenti, maka dia tak wajib pun 4 tu. Ha, kita tengok pada 4 keadaan ayat tu. Kita tengok yang pertama, surah Al-Qiyamah ni. Ha, dia dah bagi muka surat siap. Nanti boleh tanda terus kat Quran. Diwasalkan berserta dengan saktah. Jadi kat sini, dia kata diwasalkan berserta saktah. Sebab kita tak baca dengan waqaf. Sebab apa? Sebab kedudukan saktah itu di tengah ayat. Ha, jadi tidak digalakkan untuk berhenti. Ha, jadi dia kata wasal. Sebab tu dia merahkan ni. Waqila man raqq. Bila diwasalkan dengan keadaan saktah, maka kita baca dengan nun itu jelas. Tak boleh baca dengan idgham. Idgham macam mana? Waqila marraq. Itu idgham. Tapi bagi Tariq Syatibi, tidak dibaca dengan idgham. Idgham tu memasukkan pada ra. Sebab tu dalam Quran Nizam Uthmani, diletakkan tanda mati dekat nun. Supaya nun itu dibaca dengan jelas. Tidak diletakkan tanda sabdu dekat ra. Supaya kita baca nanti tidak masuk pada huruf ra. Itu tujuan dia. Penandaan yang dibuat untuk Resam Uthmani kita. So, dah nampak kat sini, wasal berserta saktah dan cara bacaannya mesti izhar. Tulis sikit kat tepi tu, bacaannya izhar. Bukan idgham. Waqila man raqq. Izhar maksudnya jelaskan bunyi nun dan jelaskan bunyi ra. Masing-masing punya tempat bacaan. Okey, itu yang pertama. Nak ada nak tanya ke Kak Eli? Ya, Ustazah. Maknanya dia bukan berhenti kan? Dia maknanya waqila man raq. Itu terlalu cepat. Dia berhenti dengan kadar berapa tadi dia cakap? Sekadar 2 harakat. 2 harakat tu katalah 2 ketukan. Waqila man raq. Jangan terlalu cepat. Seolah-olah tak ada saktah. Saktah ni maksudnya berhenti dan nampak dia punya gap tu. Kalau kita tak boleh tarik nafas kan Ustazah, maknanya tak. dia kena satu nafas yang sama. Berhenti sekejap je pun. Waqila man raqq. Jangan cepat sangat. Kalau kita baca waqila man raqq, dah jadi izhar pula. Bacaan tu, cara bacaan tu izharkan bunyi nun tu, maknanya jelaskan bunyi nun, tapi mesti dibaca dengan cara saktah. Dan kita kena fahamlah saktah tu apa. Berhenti sekadar 2 harakat. Senyap sekejap dalam kadar 2 harakat. Lepas tu baru sambung. Nafas yang sama. Itu maksud dia. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, surah Al-Mutaffifin. Yang ini pun sama, diwasalkan berserta saktah. Jadi bacaan tu kenapa diwasalkan serta saktah? Kerana dia berada di tengah ayat juga. Tak ada tanda apa-apa pun. Jadi kita baca dengan
izhar juga cara bacaan dia. Kalla bal rana ala. Ha, begitu. Bal tu jelas tak? Jelas bunyi lam, jelas bunyi ra. Kalau ikutkan lam dengan ra ni kan dekat-dekat. Ha, tapi ada imam yang lain dia membaca dengan kalla bal rana ala. Hilang terus lam. Ha, dia baca masuk sepenuhnya dekat ra. Tapi syarat imam Hafs An-Asim, Tariq Syatibiyah membaca dengan izhar. Maka jelaskan bunyi lam, jelaskan bunyi ra. Seperti mana surah Al-Qiyamah, begitu juga surah Al-Mutaffifin. Kenapa kedua-duanya diwasalkan? Kerana kedudukan sakta itu berada di tengah ayat. Itu sebab dia. Maknanya ni senang kata wajib dibaca sakta lah dua tempat ni. Okay? Tadi dia kata empat. Kalau kita nak wasal. Kalau kita pilih sebaliknya, kita tengok nombor tiga. Okey, surah Al-Kahfi dengan surah Yasin ni kedudukan saktanya berada di hujung ayat. Untuk surah Al-Kahfi berada di hujung ayat ataupun di kepala ayat. Apa lagi dia sebut? Rasul ayah, kan? Kalau surah Yasin ni pula dia berada di hujung ayat yang ada tanda waqaf. Tapi bukan waqaf yang tanda nombor tu. Dia waqaf qaf lam ya. Untuk Resam Uthmani, qaf lam ya iaitu waqaf aula. Maknanya berhenti lebih baik. Jadi dua-dua ni dia tulis kat situ apa? Afdal diwaqafkan. Atau senang kata lebih baik waqaf, lebih baik berhenti. Dah bila berhenti maka gugurlah kewajipan kita membaca dengan saktah tadi. Ha, tu maksud dia. Tapi sekiranya kita memilih untuk wasal maka datang balik hukum saktah tu. Cuma disebut kat sini afdal waqaf. Kalau kita kita nak pilih waqaf ke wasal, mestilah kita pilih waqaf sebab dah afdalnya waqaf. Ha, tu kan? Ha, tapi mungkin kadang-kadang kita ni dalam proses belajar, kita nak mengingat sesuatu ilmu tu, kita cuba amalkan. Tak ada masalah. Ha, kan? So, kita nampak dah surah Al-Kahfi tu memanglah panjang. Jela panjangnya. Ha, jadi, pilih sahaja bacaan waqaf. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba walam yaja'al lahu iwaja. Berhenti dengan keadaan tak ada rasa bersalah lah. Ambil nafas balik. Qayyiman liyun. Ha, tetap ambil nafas macam biasa. Tapi sekiranya nak manfaatkan ilmu tu, contoh kita nak mengajar ke, kita nak ulang kaji supaya tak lupa ke, kita baca daripada awal tadi sampai walam yaja'al lahu iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadida. Katalah dia nak memilih untuk mengingat dan dia buat wasal. Bila dia wasal tu panjang dah atas tu sampai dekat bawah tak sampai juga wayubashirul mukminin contoh. Boleh berhenti ba'san syadida. Lepas tu kena ambil baliklah qayyiman sampai wayubashirul mukminin ibtidak balik wayubashirul mukminina dan teruskan. Okey. Kebiasaan saya berhenti je. Tapi memang kita nak kena ingatlah itu ada hukum saktah. Okey. Begitu juga surah Yasin. Dulu kan zaman sekolah kan tiap-tiap minggu baca Yasin hari Khamis kat sekolah. Lepas tu awak ni pun pakat apa tau. Kawan-kawan baca tak saktah marah kita. Sayalah tu. Konon terror sangat kan. Saktah lah. Kena saktah macam wajib. Memang betul wajib. Tapi rupanya wajib itu bergantung pada kita wakaf ataupun wasal. Jadi bila kita wakaf tidak diwajibkan untuk saktah. Bila wasal, qalu ya wailana min qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman. Tak sampai juga berhentilah wa'ada ar-rahman contoh. Jadi kat sini kena faham maksud dia kata baca wajib dibaca dengan saktah hujung tu kena ingat sekiranya kita memilih untuk wasal. Sekiranya kita memilih untuk waqaf, maka dua tempat sahaja wajib, dua tempat lagi tu tidak diwajibkan untuk saktah. Jelas? Faham eh? Saya ni dah tua-tua ni, dah start mengajar kan. 10 tahun sudah mengajar ni, barulah saya tahu yang ni. Sungguh saya cakap. Kita tahu yang basic aja kan. Macam itulah. Okay. Ada soalan untuk bahagian saktah? Kak Lin nak tanya apa? Tadi okey nak clearkan sikit eh. Kalau macam wasal macam tu yang ada beat dua beat dan kita sambung dengan ayat seterusnya. Tapi kalau kita waqaf, tak perlu ada beat yang dua beat tu kan? Betul. Tak perlu. Waqaf maksudnya masuk ke alif pada kahfi dengan yasin saja. Ya. Yeah.
Ah, betul. Ha, tapi kalau untuk ada. Ya, tapi kalau untuk dua surah ni, surah Al-Qiyamah dengan surah Al-Mutaffifin ni, memang kalau boleh jangan berhentilah sebab dia tengah-tengah ayat. Ya, ya, yang ni saya faham. Okey, yang tu saya nak tahu kan yang pasal kalau kita tu, yang kafi dengan Yasin. So, maknanya kalau kita nak wakafkan dia, kita wakafkan dia berhentilah. Maknanya lama sikit baru kita kita baca Qayyimah. Ya, betul. Tapi kalau kita nak jadikan dia macam wasal tu tadi, so jadi kita ada dua bit dan terus Qayyimah. Betul. Okey. Pandai. Saza. Okey, kejap eh. Apa Min nak tanya apa Min? Dekat dalam Quran ada banyak tempat saktah ke ada empat ni je? Empat sahaja yang wajib, tapi ada yang harus dibaca saktah. Macam yang ada yang sin kecil tu, ada banyaklah tempat. Eh tak. Ada kalau empat itu je. Empat sahaja. Kalau ikut Quran Rasam Uthmani, empat yang wajib. Ada lagi dua. Sorry Min. Ada lagi dua. Oh, ada yang lain jugaklah. Betul. Ni tengok eh. Sikit lagi. Jadi eh. Okey, cuba tengok muka surat sebelah. 134. Harus saktah pada dua tempat sekiranya pergi untuk wasal. Ni. Sambungan dia. Sekejap eh. Tak belik muka surat sebelah tengok. Tak apa. Tapi ini kalau kita tak guna saktah pun tak apa. Yang ni dia kata harus sahaja dua tempat ni. Jadi katalah kita baca, kat situ kan dia tulis harus wasal dengan saktah atau idgham. Kalau kita baca berhenti, tak ada apa-apalah. Ma'agna anni maliyah. Mati terus. Lepas tu nak masuk sebelah tu, ambillah nafas baru. Sebab memang kita tak nak, kita wakaf. Tapi kalau kita nak wasal, kita boleh pilih sama ada saktah ataupun idgham. Idgham ni macam biasalah. Sebab ha bertemu ha, maknanya seolah-olah dia memasukkan. Ma'agna anni maliyah halaka. Maliyah halaka. Itu namanya idgham. Tekan ha kepada ha. Idgham. Tapi kalau nak saktah pun boleh. Maliyah halaka anni. Tapi ini tidak jatuh wajib. Yang wajib tadi hanya empat saja. Kemudian yang kedua, akhir surah Al-Anfal yang nak disambung dengan surah At-Taubah. Ini dia ada macam-macam cara kan, kecuali jangan baca basmalah sahaja. Sama ada setengah orang dia baca a'udzubillah pula. Hujung surah Al-Anfal innallaha bikulli syai'in alimum bara'atum pun ada juga. Dia tak ada baca bismillah. Sebab tu dia ada tanda tanwin dengan huruf mim kecil tu. Sebab dia jumpa bukan dengan bismillah, tapi dia jumpa dengan bara'atum tu ba juga. Lepas tu kalau dia baca nak baca dengan saktah pun boleh. Innallaha bikulli syai'in alim. Bara'atum. Itu sebab dia dah niat nak sambung. Kalau dia niat berhenti satu-satu, ambil nafas macam biasa. Dua tempat ini untuk bacaan yang harus saktah, tidak jatuh wajib. Boleh? Sebab kenapa yang last ni dia tak ada sin kecil? Sebabnya dia letak dekat hujung ayat dan hujung surah. Hujung surah. Dia tak letak kan? Dekat Quran Rasam Uthmani pun memang tak letak kan? Tak ada. Macam ni dia letak sin lagi. Sebab dia bukan di hujung surah. Dia masih lagi di tengah-tengah surah. Walaupun di hujung ayat. Nah, begitulah keadaan dia. Wallahu a'lam. Jelas eh untuk saktah ni? Sorry, saya banyak pula soalan saya. Tak apa. Okey, ada soalan? Lain? Yang lain tak ada eh? Oh, dah melalak dah. Sabar je lah. Dia dah nampak kan ibu dia. Okey, kalau tak ada kita berhenti dulu setakat ni. InsyaAllah nanti kita sambung lagi tajuk yang seterusnya Ismam. Wallahu a'lam. Sadaqallahul azim. Wa ballagh rasuluhu nabiyul karim. Wa hadha tanzilun min rabbil alamin. Rabbana amanna bima anzalta wa taba'na rasul. فاكتبنا مع الشاهدين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Alhamdulillah. Saya lupa nak tutup saya punya sound tadi. Sound dia macam bergema.